Bay, mau putol kita, bay. Oh, bay, putol. Apa nak kita putol, bay? Nampak bay, putol kita, bay, itu, bay. Oh, bay, kena sensor itu. Oh. Apa nak kita putol tu, kan, sebab bay? Lagi, lagi. Kau nak sensor, bay? Oh, sikit. Dia, bay, kena... Mana sensor, bay? Oh, mau ada itu, bay. Ui. Aku nak putol ni, bay. Kena ke... Biar aku sensor, bay. Oh, ya, bay. Kena, bay. Ah, gemar aku pangai, bay. Kau ya, bay? Bila, bay? Operator, bay. Kal kena sekelibur ni. Okey. Sekelibur putul bai. Oh. Lu temsin sebai mau. Ah, kadua. Oh, duaan. Eh, kalau bandaran bai. Ah, ya bai. Mandar na bai. Oh, mandar bai. Jauh aku sin sua bai. Stop it. Get some help. Eh, bandar bai. Eh, bandaran bai. Eh, dia bai. Tu mandar yo. Nah, apa bai? No. Subscribe Hanga TV.